perbezaan antara isometric growth pattern dengan allometric growth pattern. Okay, bagi sesiapa yang belum lihat video bagi penerangan untuk isometric dan allometric ini, saya galakkan anda untuk tengok video ini dulu. Dan selepas ini kita akan membincangkan perbezaan yang saya boleh bezakan antara dua growth pattern ini. Okay, so sebelum tu kita pergi tengok pada isometric dan allometric. So iso ni sama, allometric ni maksudnya berlainan, dan contoh dia yang kita akan gunakan untuk isometric growth pattern adalah ikan, dan untuk allometric growth pattern kita akan gunakan human organ. Okey, so apakah perbezaan antara isometric growth pattern dengan allometric growth pattern ini? Okey, perbezaan yang pertama adalah kita bezakan dari segi organ dia. Okey, so kita tengok dulu pada isometric ini. So organ grow at the same rate with the rest of the body part. Okey, maksudnya organ ini membesar sama-sama kadar dia dengan body part yang lain. Manakala untuk allometric, organ grow different rate with other body part of the body. So bila kita cerita pasal allometric, kita cerita pasal human organ, di mana human organ ini akan membesar berbeza antara satu organ dengan organ yang berlainan dalam badan yang sama. So seterusnya, perbezaan yang kita akan tengok adalah change in size not accompanied by change in shape. So apa berlaku untuk isometric ini adalah perbezaan saiz, okey, tidak akan merubah bentuk. Maksudnya kalau ikan ni masa dia kecil-kecil, dia kecil macam tu, rupa dia macam tu, dan bila besar rupa dia lebih kurang sama aja. Maksudnya perubahan saiz tidak akan merubah bentuk. Manakala untuk allometric, apa berlaku adalah change in size accompanied with change in shape. So maksudnya adalah perubahan saiz akan menyebabkan perubahan bentuk. Contoh dia manusia masa kecil lain, masa besar dia lain. Okay, ini adalah perbezaan utama yang kita nak tengok antara isometric growth pattern dan allometric growth pattern. Okay, itu saja daripada saya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.